Dalam perkembangan berkaitan, Perdana Menteri turut memaklumkan Malaysia diberi keutamaan oleh China untuk menerima bekalan vaksin sebaik negara itu selesai menjalankan ujian klinikal dan berjaya membangunkan penawar berkenaan. Perkara tersebut disampaikan oleh Menteri Luar China Wang Yi kepada beliau menerusi sidang video hari ini. Tadi saya ada perbincangan dua hal menerusi video conferencing bersama dengan Menteri Luar China yang berada di Malaysia, dan dalam video conferencing itu kita telah bincang antara lain tentang kerjasama Malaysia dan China. Antara perkara pokok di situ ialah bantuan dan kerjasama China ke Malaysia dari segi pembekalan vaksin. Jadi bagaimana kita ketahui, China adalah antara negara yang paling ke depan dari segi membuat kajian mendirikan kenaan dan penemuan vaksin. Saya dimaklumkan sudah sampai ke tahap akhir dan sebelum akhir tahun ini mungkin sudah akan dapat digunakan selepas ujian-ujian klinikal dilaksanakan. Dalam perbincangan tadi, Menteri Luar China yang sebelum ini berbincang dengan Dato' Hishamuddin, Menteri Luar kita, bersetuju. Yang bagusnya dia kata nak bagi Malaysia priority.